Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Jadi saya Muhammad Asif bin Rosli Akan membentangkan berkaitan dengan Kerajaan Abbasiyah Bersama rakan saya Itu Muhammad Yusri Jadi kita lihat Berkaitan dengan latar belakang penubuhan Jadi kalau dilihat di sini Kerajaan Abbasiyah ditubuhkan Pada tahun 750 Masihi Dan dinamakan Abbasiyah itu bersempena dengan nama Abbas ibnu Abdul Muttalib Iaitu bapa saudara Nabi uh, Jadi Nama ini uh, di, Diletakkan bersempena dengan Nama Inilah nama bapa saudara Nabi lah Iaitu Abbas bin Abdul Muttalib tadi Dan tujuannya adalah untuk mendapatkan Pengesahan atau bukti yang sah Sebagai pewaris kepada Nabi Muhammad SAW jadi Bani Abbasiyah ni dia mula terwujud, uh, mula terbentuk uh, pemerintahannya selepas kejatuhannya kerajaan Bani Umayyah dan um, khalifah pertama bagi kerajaan Bani Abbasiah uh, dimulakan dengan Abu Abbas Abdullah as-Saffah itu sebagai khalifah pertamanya. Jadi kalau kita dilihat faktor kejatuhan kerajaan Umayyah. Itu yang pertama kita ada berlaku diskriminasi terhadap golongan bukan Arab walaupun mereka telah memeluk Islam. Yang kedua, golongan Syiah tidak berpuas hati kerana hak mereka dalam kepimpinan Islam tidak diiktiraf. Dan juga yang ketiga, kelemahan kepimpinan khalifah-khalifah Umayyah yang akhir kerana lebih mementingkan kemewahan dan juga hiburan. Okey, jadi dilihat dalam uh, sejarah revolusi menentang kerajaan Umayyah jadi keturunan Khalifah Abbasiyah yang berasal dari Abbas bin Abdul Muttalib Mereka merupakan salah seorang daripada bapa saudara Nabi Muhammad Jadi oleh itu mereka merasakan yang diri mereka ni lebih layak untuk menjadi Khalifah Memandangkan keturunan salah silah mereka lebih hampir dengan Nabi Muhammad SAW Jadi uh, pada waktu pemerintahan Khalifah Marwan yang kedua jadi penentangan ini semakin memuncak dan akhirnya pada tahun 750 Abu Abbas As-Safah inilah berjaya menewaskan tentera Umayyah dan kemudiannya dilantik sebagai khalifah yang pertama. Seterusnya dilihat dari aspek kegemilangan dari aspek politiklah era kegemilangan kerajaan Abbasiyah dari aspek politik. Jadi yang pertama kita ada sistem pemerintahan yang lebih teratur. Jadi kerajaan ini mengamalkan sistem pentadbiran berpusat. Jadi dengan pembahagian kuasa kepada pelbagai jabatan seperti kewangan, kehakiman, tentera dan urusan luar. Khususnya kita ada pelantikan wazir iaitu menteri yang bertanggungjawab dalam menguruskan pentadbiran negara. Jadi dilihat kalau uh, sekarang dengan waktu kerajaan ini lebih kurang sama itu kalau sekarang pun kita dah ada menteri, menteri dalam negeri, pada dalam menteri semua. Dan sekarang kalau dilihat dalam corak pemerintahan pada zaman pemerintahan Bani Abbasani hampir sama dengan corak pemerintahan negara kita sekarang. Seterusnya yang kedua iaitu pembentukan ibu kota baharu di Baghdad. Jadi Khalifah Abu Ja'far ja Al-Mansur telah menjadikan Baghdad sebagai pusat pemerintahan dan politik yang strategik serta maju. Seterusnya, lokasi yang strategik iaitu berada di tengah-tengah laluan perdagangan antara timur dan barat. Jadi, memperkukuhkan kuasa politik Abbasiyah Jadi, pemilihan uh, lokasi untuk perdagangan itu memberi impak yang penting. Lah. Jadi, disebabkan itu, uh, pedagang-pedagang dari luar boleh bertemu, boleh berhenti sehingga uh, itulah itulah orang Uh, menyampaikan uh, berita isu semasa dan uh, memberikan barang dagangan. Di uh, dari dari, dari situlah kita dapat lihat uh, merupakan titik utama yang paling kuat lah di mana era kegemilangan uh, dalam aspek politik. Okey seterusnya saya Muhammad Isri bin Muhammad Bukhari akan menyambung semula pembentangan yang telah dilakukan oleh saudara Asif tadi okay, yang seterusnya iaitu era kegemilangan dari aspek politik yang ketiga yang mana hubungan diplomatik yang luas iaitu kerajaan Abbasiyah telah menjalinkan hubungan dengan negeri negara luar seperti China, India dan Empire Byzantine dan kedatangan duta dari pelbagai kerajaan asing ke Baghdad dapat mencerminkan keunggulan diplomasi mereka okay, di sini kita dapat lihat bahawa kerajaan Abbasiyah ni mereka ni meng, macam apa men, men, menjalinkan hubungan diplomatik ya? menjalinkan hubungan diplomatik dengan pelbagai negara. Yang mana kerajaan yang mereka jalinkan hubungan diplomatik ini bukan kerajaan yang biasa-biasa, bukan kerajaan yang lemah. Yang mana kerajaan yang mereka jalinkan ni dapat membantu mereka. Contohnya jika berlakunya peperangan dan ada pihak luar yang luar datang untuk menjajah kerajaan Arab ni jadi mereka ni dapat memoh, dapat mendapat pertolongan daripada kerajaan yang di, mereka menjalinkan hubungan diplomatik ini. Seterusnya kedatangan duta ni yang mana apabila duta daripada negara luar ni datang ke negara asing ni dah eh, datang ke Baghdad untuk untuk mengambil ilmu untuk mengambil ilmu macam mana corak pemerintahan yang dilakukan oleh pemimpin-pemimpin kerajaan Basia ni sehingga mereka berjaya dalam terutamanya dalam bidang politik dan dapat digunakan dalam sistem pemerintahan negara mereka. Seterusnya yang keempat, kelestarian politik yang relatif stabil dan stabil. Itu uh, Maksudnya kerajaan Abbasiyah ni lebih inklusif terhadap pelbagai bangsa dan golongan terutamanya orang bukan Arab yang diberi peranan penting dalam pemerintahan maksudnya kerajaan Abbas Abbasiyah ni dia tidak memberikan tidak macam berat sebelah maksudnya dia tidak mementingkan golongan Arab sahaja dan dia juga memberi peluang kepada golongan bukan Arab ni supaya uh, ataupun menyertai, melibatkan diri mereka dalam sistem pemerintahan. Seterusnya, hal ini dapat mencipta suasana politik yang lebih stabil dan harmoni walaupun konflik dalaman masih wujud. Maksudnya, apabila dia mementingkan tidak mementingkan orang Arab dan orang yang dari yang dari orang yang bukan Arab ni mereka merasakan mereka ni maksudnya berguna apabila mereka duduk dalam kerajaan Abbasiyah ni seperti, tidak tidak seperti mana yang berlaku dalam kerajaan Umayyah iaitu yang golongan bukan Arab ni mereka, macam golongan bukan Arab ni macam tak pentinglah tak penting dalam kerajaan mereka Okay, seterusnya uh, kepimpinan yang intelektual iaitu para khalifah dalam kerajaan Abbasiyah ni sering terdiri daripada ilmuan atau penaung ilmu yang menyokong usaha pembaharuan politik dan pembangunan melalui ilmu. Di mana uh, di sini kita dapat lihat bahawa semua pemimpin-pemimpin Abbasiyah ni bukan calon-calon orang. Maksudnya mereka yang dilantik menjadi pemimpin ni merupakan seorang ilmuan yang dapat dapat memimpin uh, kerajaan Abbasiyah ni supaya menjadi kerajaan yang maju. Di mana kita dapat lihat bahawa um, uh, uh, apa tu? Khalifah Aran Arashid telah uh, mencipta satu, satu perpustakaan yang diberi nama Baitul Hikmah dan Baitul Hikmah ni uh, telah dijadikan tempat untuk uh, tempat para ilmuan ataupun para ulama untuk mentafsir kitab menterjemah kitab dan dan di dekat Bait Hikmah tu juga ulama-ulama dari luar ni datang untuk belajar ilmu yang ada dalam perpustakaan sebut. Okey. seterusnya kesimpulan yang mana secara keseluruhannya penubuhan kerajaan Abbasiah ni merupakan satu titik perubahan yang berlaku dalam sejarah pemerintahan Islam. Di mana ia lahir daripada rasa tidak pas hati masyarakat terhadap diskriminasi dan kelemahan pemerintahan Umayyah seperti mana tadi yang uh, Asyik cakap tadi faktor-faktor yang boleh berlakunya uh, kejatuhan kerajaan Umayyah dan dengan sokongan pelbagai golongan terutama Syiah dan bukan Arab Abbasiyah berjaya menumbuhkan kerajaan yang lebih inklusif dan stabil pada era kegemilangannya iaitu kegemilangan kerajaan Abbasiyah, khususnya di bawah pemerintahan khalifah seperti Harun al-Rashid dan Al-Ma'mun, kerajaan ini menunjukkan kehebatan dari dari pelbagai aspek terutamanya aspek politik melalui sistem pemerintahan yang tersusun dasar diplomasi yang luas dan keterbukaan terhadap pelbagai bangsa dan kepimpinan yang berbeza. Zaman ini menjadikan kerajaan Abbasiyah sebab Sebagai contoh kerajaan dalam empire Islam yang paling berpengaruh dalam sejarah dunia ini kita boleh dijadikan uh, kerajaan Abbasia ni sebagai uh, satu contoh kerajaan yang mengamalkan sistem pemerintahan yang sistematik dalam kerajaan Islam ok, itu sahaja daripada kami sekian, terima kasih